الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مكمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء نصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها هبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما أملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسله منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النحار فكل في فلق يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلق المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعلمون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وإياذك من كل شيطان مريد وجبار أنين وذي بغي وذي حسن ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وهكنا بالتقوى والاستقامة وأعزنا من مجيبة الندامة إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا ومشائخنا وإخواننا في الدين وأصحابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين وصل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورزقنا كمال متابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلام
السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله استغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربي أعوذ بك من حمزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من حمزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من حمزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أفحسبت أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل ربي اغفر وارحم. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المحيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله أما يشركون. والله خالق البارئ والمصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سلام على نوح في العالمين إن كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة.
اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر، فأتمن نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت منك في نعمة وعافية وستر، فأتمن نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أثبت أشهدك وأشهد ملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن سيدنا محمد عبدك ورسوله. اللهم إني أثبت أشهدك وأشهد ملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا عبدك ورسوله. اللهم إني أثبت أشهدك وأشهد ملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت ولك لا شريك لك، وأن سيدنا محمد عبدك ورسوله. اللهم إني أثبت أشهدك وأشهد ملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت ولك لا شريك لك، وأن سيدنا محمد عبدك ورسوله. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. آمنت بالله العظيم وكفرت بجبت والطاغوت واستمسكت بالعرطوس قال انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بجبت والطاغوت واستمسكت بالعرطوس قال انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بجبت والطاغوت واستمسكت بالعرطوس قال انفصام لها والله سميع عليم. رضيت بالله ربا وبإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. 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 اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ من نصيتها إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير. أصلي لشأني كله ولا تلقيني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الحم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمؤافاة الدائمة في دين ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسكيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة إخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم
وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر على ذلك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله عدد ما خلق في السماء، سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، سبحان الله عدد ما بين ذلك، سبحان الله عدد ما هو خالق. الحمد لله عدد ما خلق في السماء، الحمد لله عدد ما خلق في الأرض، الحمد لله عدد ما بين ذلك، الحمد لله عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء، لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض، لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك، لا إله إلا الله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق في السماء، الله أكبر عدد ما خلق في الأرض، الله أكبر عدد ما بين ذلك وخالق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما بين ذلك، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة مرة في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماته. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. على هذه وعلى كل الصلاة والآخرة وعلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. من كتاب قباس النور المبين. قال شقيق بن إبراهيم لقيت إبراهيم بن أدهم بمكة في سوق الليل عند مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Aku Syakik bin Ibrahim berkata, satu hari aku bertemu Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham adalah seorang ahli sufi yang terkenal lah. Dijumpa di Mekah di tempat kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sedang menangis
di tepi jalan. Maka aku pergi kepadanya, aku berkata kepada dia, wahai Abu Ishaq, kenapa kamu menangis? Dia berkata, tak ada apa-apa. Maka saya kata lagi, kenapa kamu menangis? Ceritakan kepada saya. Maka Ibrahim bin Adham berkata, tolong jangan ceritakan kepada sesiapa. Maka aku berkata, tak apa, kamu cerita saja kepada saya akan rahsiakan. Kemudian Ibrahim bin Adham pun berkata, saya sejak 30 tahun teringin nak makan sejenis manisan. Sakbaj namanya, sejenis manisan. Tetapi saya halang nafsu saya, 30 tahun saya tak makan manisan itu. Malam tadi, ketika saya sedang duduk, tiba-tiba saya terlelap. Saya terlelap dan saya melihat, dalam mimpi saya melihat ada seorang pemuda yang memegang mangkuk berwarna hijau. Yang dalamnya terdapat manisan sakbaj itu. Kemudian saya menjauhkan diri daripadanya. Tetapi dia mendekati saya dan memberi makanan itu, manisan itu kepada saya. Dia berkata, wahai Ibrahim, makanlah manisan ini. Saya berkata, tidak. Saya telah berazam untuk saya tinggalkan manisan ini kerana Allah. Dia berkata, pemuda itu berkata, sesungguhnya Allah yang beri kamu makan ini. Makanlah. Maka aku menangis. Dia berkata lagi, makanlah manisan ini. Semoga Allah merahmati kamu. Kemudian aku berkata kepada dia, aku tidak akan makan, aku tidak akan isi makanan dalam perut aku, melainkan aku tahu sumbernya. Kemudian dia kata lagi, makanlah. Semoga kul afakallah. Maksud dia, semoga Allah memberi afiat kepada kamu. Sesungguhnya, aku telah diperintahkan untuk beri makanan ini kepada kamu. Telah dikatakan kepada aku, wahai Khidir, bawalah manisan ini dan berikanlah dia kepada Ibrahim bin Adham. Sesungguhnya Allah telah mengasihani beliau kerana beliau telah begitu lama bersabar menghalang nafsunya daripada makan manisan ini. Ketahuilah wahai Ibrahim, sesungguhnya aku telah mendengar malaikat berkata, man u'tiya falam ya'khudh, talaba falam yu'ta. Orang yang diberi tetapi dia tidak mengambil, satu masa ketika dia minta, dia tak akan diberi. Faqultu in kana kadzalika, aku berkata, Ibrahim berkata, kalaulah begitu, baiklah. Semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, aku akan makan manisan ini. Kemudian aku lihat di sebelahku, di sebelahnya terdapat seorang lelaki yang lain yang telah memberinya, memberi kepada Nabi Khidir ni sesuatu. Dan lelaki itu berkata, wahai Khidir, kamu suapkan Ibrahim bin Adham makan manisan ini. Maka Nabi Khidir pun terus suapkan aku manisan ini. Dan tiba-tiba aku terjaga daripada tidurku dan aku dapati mulut manisan itu berada dalam mulut aku. Maka Syakik, dia berkata kepada Ibrahim bin Adham, dia kata, lihat, berikan kepada aku tangan kamu. Maka aku ambil tangan Ibrahim bin Adham dan aku cium tangan Ibrahim bin Adham tu dan aku berdoa kepada Allah. Kemudian kami pun beredar. Masya Allah. Ini kisah Ibrahim bin Adham, yang mana dia 30 tahun nafsu dia teringin nak makan satu makanan, tapi dia tak nak, dia berlawan dengan nafsu dia sendiri. Dia tak nak, sedangkan manis tak ada masalah pun nak makan manis, bukan benda yang halal, bukan benda yang haram, halal. Tapi para wali ni, sebab apa? Sebab nafsu ni kalau kita puaskan semua benda yang halal kita bagi, dia akan minta benda yang haram. Sebab tu walaupun nafsu kita nak benda yang halal, jangan bagi semua, walaupun benda tu halal.
Sebab kalau dia dapat semua apa yang dia nak, walaupun benda tu halal, tapi dia dapat semua, maka dia akan minta yang haram. Itu nafsu manusia. Okey. La ilaha illallah. Kemudian berkata sebahagian yang lain, seorang telah berkata, aku telah berjumpa dengan Qasim Al-Jur'i. Atau itu Qasim Al-Arjun, aku telah pergi berjumpa kepada Qasim Al-Jur'i dan aku bertanya kepada beliau tentang zuhud. Apakah maksud zuhud? Maka dia berkata, ayya syai'in sami'ta fi. Kamu rasa apa zuhud tu? Ada tu aku alan. Maka saya pun sebutlah definisi zuhud. Menurut ulama ini definisi zuhud ni begini. Menurut ulama ini definisi zuhud ni, takrif zuhud ni begini. Saya sebut beberapa takrif yang saya hafal, definisi yang saya hafal. Tapi dia senyap aja. Qasim Al-Jur'i. Dia senyap. Fakultu. Maka aku tanya kepada dia, wa ayyi syai'in taqul anta? Apa pendapat tuan? Zuhud ni macam mana? Sebab tu para ulama ni biasanya kalau kita betul-betul minta nasihat kepada dia, baru dia bagi pada kita. Kalau dia kita tak minta, ulama-ulama ni, wali-wali ni, dia senyap aja. Subhanallah. Sebab apa? Sebab merendah diri. Merendah diri. Maka kalaulah kita minta nasihat, baru dia bagi pada kita. Sebab tu kalau kita berada depan ulama, ziarah ulama, maka jangan kita yang buka mulut. Kalau kita buka mulut, dia senyap je, dia dengar je cakap kita. Tapi biar kita tutup mulut kita dan kita usaha untuk minta nasihat daripada ulama ni. Para wali, para masyayikh, kalau kita ziarah mereka, maka kita jangan banyak bercakap. Kalau kita bagi pendapat kita, dia dengar, dia senyap je, dia dengar. Sebab para ulama ni, para wali ni, dia kurang bercakap. Dan dia tak nak bercakap kalau orang tak nak terima cakap dia. Kalau kita nak nasihatkan orang tu, tapi kita tahu orang ni tak nak terima nasihat kita, baik tak payah. Kita nasihat. Subhanallah. Maka sebab tu ulama ni kalau kita ziarah, maka jangan kita yang banyak bercakap. Aqwalan fasakat tu dia berbeza dengan orang jahil yang dia tak nak dengar cakap orang, dia nak bercakap aja. Dia nak bercakap dan dia nak paksa pendapat dia, semua orang terima pendapat dia. Subhanallah. Kemudian aku tengok dia senyap. Aku berkata kepada Qasim Al-Jur'i, apa pendapat tuan? Zuhud ni macam mana? Bila dah tanya, baru dia jawab. Dia kata macam ni, i'lam. Innal batna dunya al-abdi. Dia kata dunia seseorang hamba itu adalah perut dia. Wa biqadri ma yamliku min batnihi yamliku min az-zuhdi. Semakin dia boleh mengawal perut dia, semakin bertambah zuhud dia. Wa biqadri ma yamlikuhu batnuhu tamliku ad-dunya. Dan semakin dia tak berjaya kawal perut dia, semakin kuranglah zuhud dia. Dan dia kata nak ukur zuhud ni ikut perut aja. Kalau perut tu dia boleh kawal, maka dia tu zuhud. Sebab perut tu dunia, dia kata. Kalau tak dapat kawal perut, itu bukan zuhud. Kuranglah zuhudnya, dia kata. Subhanallah. Memang ada para sahabat yang berkata, kami ada perkara-perkara yang halal pun kami tinggalkan sebab takut terjerumus kepada perkara yang haram. Ada sebahagian perkara yang halal, tapi sengaja kami tinggalkan juga sebab takut terjerumus kepada perkara yang haram. Sebab itulah yang kata tadi, sebab nafsu manusia ni, kalau semua benda yang dia nak, dia dapat, walaupun benda tu halal, tapi kita puaskan dia, dia akan minta yang haram. Wa'alal jumlah, la sabila ila ihmali nafsi fil mubahat wa tibah bi kulli hal. Kesimpulannya, janganlah seseorang itu membiarkan nafsunya sahaja dan melayan semua kehendak nafsunya. Wa biqadri mujadahati nafsi yakunu tamattu fi daril akhirah. Dan semakin kuat seseorang itu mujahadah melawan nafsunya di dunia ini, semakin besar nikmat yang dia akan dapat di akhirat.
Kalau semakin dia puaskan nafsunya di dunia, semakin kurang nikmatnya di akhirat. Tapi kalau semakin dia lawan nafsunya di dunia, semakin besar nikmat dia akan dapat di akhirat. Qala Abu Sulaiman, tarku syahwatin minasyahwat anfa' lil qalbi min siyami sanatin wa qiyamiha. Abu Sulaiman berkata, meninggalkan sesuatu syahwat adalah lebih bermanfaat untuk hati daripada berpuasa setahun ataupun qiyamul lail selama setahun. Qiyamul lail selama setahun ataupun puasa selama setahun nak dibandingkan dengan seorang ni dia lawan nafsu dia tinggalkan apa nafsu hati dia nak, dia tinggalkan. Itu lebih berkesan kepada hati dia. Tambah-tambah lagi akhir zaman. Zaman sekarang ni yang mana benda baik pun hujung jari, benda jahat pun hujung jari. Benda tak elok pun hujung jari, benda manfaat pun hujung jari, benda mudarat pun hujung jari. Lagi maka lebih-lebih lah lagi kita kena kawal nafsu kita. Bukan semua nafsu kita nak kita boleh buat. Walaupun benda yang halal, apatah lagi benda yang haram. Kalau benda yang halal pun tak semestinya asalkan halal kita boleh buat, tak. Sebab tu kita kena kawal nafsu. Kena kawal nafsu. Tambah-tambah akhir zaman ni, benda buruk pun semua hujung jari. Semua senang sangat nak capai. Semua senang nak dapat. Kalau cari benda baik, mesti akan jumpa benda baik. Kalau cari benda buruk, mesti akan jumpa benda buruk. Akhir zaman ni kan, tak ada orang akan dapat kawal kita. Kita sendiri je. Antara kita dengan Allah aja. Antara kita dengan Allah. Okey. Jadi sebab itulah Imam Ghazali kata kawal nafsu tu dengan perut. Subhanallah. I'lam anna al-matlub al-aqsa al-wastu. Imam Ghazali kata ketahuilah bahawasanya perkara yang terbaik itu adalah benda yang pertengahan. Al-wastu, al-wasatiyah, pertengahan. Fa khairul umur awsatuha. Perkara yang terbaik adalah jalan yang pertengahan. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala, kulu washrabu wala tusrifu. Makanlah dan minumlah tapi jangan membazir. Wa mahma lam yahussa al-insan bi ju'in wala shiba'in tayassara lahu al-ibadah. Apabila seseorang itu dia tidak merasa lapar pun tidak dan kenyang pun tidak, maka akan mudah ibadah untuknya. Ambil jalan pertengahan, kata Imam Ghazali. Kalau sebab apa? Sebab kita ni, manusia level yang rendah ni, untuk kita ni, kalau lapar sangat pun tak khusyuk juga. Kalau kenyang mengantuk. Kalau lapar pun tak khusyuk. Sembahyang pun tak khusyuk kan. Maka sebab tu, tengah-tengah. Maksud dia kalau makan, makan sikit. Jangan tak makan langsung tapi makan jangan kenyang melampau. Maksud dia tidak kenyang sangat dan tidak lapar sangat. Pertengahan. Maka kata Imam Ghazali, itu yang bagus. Tayassarat lahu an ibadah. Akan lebih mudah untuk beribadah. Wal fikru. Dan fikiran pun akan lebih ringan. Lebih mudah. Wa khaffa wa qawiya alal amal. Dan akan mendapat kekuatan untuk beramal. Walakin tetapi dia kata, hadza ba'da i'tidalit tabai. Ini adalah untuk orang yang nafsunya sudah terkawal. Amma fi bidayatil amr fa idza kanat an-nafsu jamuhan mutashawwiqatan ila syahawat ma'ilatan ila al-ifrad fala i'tidalu la yanfa'uha. Tetapi pada permulaan sekiranya nafsu seorang itu sedang bergelora, nafsu tu kalaulah nafsu syahwat tu sedang bergelora, jamuhan. Jamuh ni sedang liar. Susah dikawal. Mutasyawwiqatan ila syahwat. Nafsunya selalu mendorong dia untuk buat syahwat. Maka al-ifrat la yanfa'uha. Maka kaedah jalan pertengahan ni tak bermanfaat untuk dia, kata Imam Ghazali. Orang yang nafsunya sedang dalam keadaan bergelora, nafsunya asyik nak ajak dia buat benda tak elok, maka jalan pertengahan ni tak ada manfaat, dia katanya. Bal la budda minal mubalaghah fi ilamiha. Tetapi cara nak
kawal semula nafsu yang sedang bergelora itu adalah dengan kita sakitkan nafsu itu. Ilamiha, seksa ke nafsu itu. Seksa dengan apa? Dengan lapar. Dengan lapar, katanya Imam Ghazali. Waktu Nabi SAW kata, siapa yang tak mampu untuk berkahwin, puasa. Kan? Ulama kata, puasa yang dimaksudkan oleh Nabi itu bukan puasa sehari saja. Dia puasa yang lebih daripada sehari. Lebih daripada sehari. Fa'idhar ta'adat, apabila nafsu itu sudah menjadi lembut, wastawat, dan sudah mudah dikawal, waraja'an ilal i'tidal, sudah mampu untuk dikawal nafsu itu, taraka ilamiha, maka seorang itu dah tak perlu untuk sakitkan nafsu dia lagi. Tak perlu tahap untuk sakitkan nafsu dia. Wali ajli hadha ya'muru asyakhu muridahu bima la yata'atahu huwa fi nafsihi, la'annahu qad faragha min ta'dibi nafsihi. Kerana itulah bimbingan syekh itu, kebiasaannya seorang syekh itu akan perintahkan muridnya, bila syekh itu tengok murid dia dah sampai tahap nafsu dia tu dah terkawal, maka dia akan ringankan sikit kelaparan dia. Walamma kana aghlabu ahwali an-nafsi asy-syarah wal jamah wal imtina' 'anil ibadah kana al-asla laha al-ju'. Tetapi tatkala nafsu itu masih degil untuk melakukan ibadah, ketika mana nafsu itu masih asy-syarah wal jamah, masih lagi kuat keinginan dia nak melakukan dosa dan masih degil untuk melakukan ibadah, kanal aslah lah al-ju', maka yang terbaik adalah dia laparkan nafsu dia. Adalah yang terbaik dia laparkan nafsu dia. Jadi bulan Ramadan ni tarbiyah kepada nafsu. Waktu kata la'allakum tattaqun, kamu akan bertakwa. Sebab tarbiyah daripada puasa ni adalah kita mengawal nafsu kita. Tapi itulah, bila malam buka puasa makan terlalu kenyang, maka hilang faedah puasa tu. Di siang hari, seolah-olah macam orang yang siang hari dia bersihkan kereta dia, malam hari dia kotorkan balik, dia selutkan balik kereta dia. Dia simbah kereta dia dengan air selut. Siang dia simbah kereta dia dengan air sabun basuh bagi kilat. Malam dia simbah kereta dia dengan air selut, air lumpur. Itu ibarat dia orang yang siang dia lapar, tarbiyah nafsu dia, tapi malam dia makan sekenyang-kenyangnya, hilang habis kesan dia. Seolah-olah orang yang siang hari dia basuh baju dia bagi bersih, malam hari dia celup baju dia dalam air longkang. Kan? Sebab apa? Sebab waktu malam dia kenyang sekenyang-kenyangnya, dia nak ganti balik. Dia punya lapar tu, dia kenyang sekenyang-kenyangnya pada waktu malam, maka hilang manfaat puasa. Sebab tu ramai orang yang dia tak dapat manfaat daripada puasa dia. Kerana yang tu adalah lapar. Kalau nafsu tu dalam keadaan degil dan masih lagi berdegil, maka yang terbaik adalah kita laparkan nafsu kita. Alladhi tahusu bi alamihi, biar nafsu tu rasa sakit, biar dia rasa lapar. Wal maqsud an tankasira hatta ta'tadila, supaya nafsu kita itu menjadi lembut dan mudah untuk dikawal. Bila nafsu dah mudah dikawal, maka kita ambil jalan pertengahan. Kata Imam Ghazali, jalan pertengahan yang mana lapar pun tidak, kenyang pun tidak. Hari ni berapa ramai orang yang akhir zaman ni mendapat musibah sebab tak dapat kawal nafsu dia. Dia melampiaskan nafsu dia sesuka hati. Itu dalam Quran Allah mengatakan apa? Ulaika kal an'am bal hum adall. Mereka tu seperti binatang, haiwan, orang yang ikut nafsu dia. Asal nafsu dia nak, dia buat. Hari ni orang dia tak kisah dah. Orang nak kecam ke, orang nak marah ke, dia tak kisah dah apa orang nak cakap. Yang penting aku buat apa aku nak. Sebab itu Allah kata mereka ni orang yang macam binatang. Bal hum adall, bahkan lebih teruk daripada binatang. Siapa yang cakap tu? Allah. Yang kata tu Allah. Siapa nak bangkang Allah punya statement?
Sebab apa Allah kata orang yang ikut nafsu tu lebih teruk daripada binatang? Sebab binatang dia buat begitu sebab dia tak ada akal. Kalaulah binatang tu Allah bagi akal, binatang tu pun tak buat begitu. Tapi manusia ni dalam keadaan ada akal, masih tak dapat nak fikir. Ya, sebab tu lebih teruk daripada binatang. Binatang dia buat benda tak elok, tapi sebab dia tak ada akal. Tapi manusia yang ada akal buat macam tu, sebab tu darjat dia lebih teruk daripada binatang, kata Allah. Yang dia buat sesuka hati, apa dia nak dia buat. Subhanallah. Ini orang-orang yang akan menyesal dekat akhirat. Waktu Sayyidina Ali kata apa? Jangan kamu buat maksiat. Sebab gembira maksiat itu sekejap aja, tapi sedihnya maksiat itu berkekalan dekat akhirat besok. Dan jangan kamu penat untuk buat ibadah, kata Sayyidina Ali. Sebab penatnya ibadah itu sekejap, tapi manfaat ibadah itu berkekalan, berpanjangan. Wa innama yamtani'u min mulazamatil ju' min sadiki tariqil akhirah imma siddiq wa imma maghrurun ahmaq. Imam Ghazali kata orang yang dia tak nak melaparkan diri dia ini ada dua golongan saja. Orang yang tak nak laparkan diri dia ada dua golongan saja. Imma siddiq, yang pertama orang yang dia jujur. Siddiq maksud dia memang dia punya nafsu dia dah terkawal dah. Jadi dia rasa dia tak perlu dah untuk melaparkan diri dia. Yang kedua, itu golongan pertama. Yang kedua, maghrurun ahmaq, orang yang tertipu lagi bodoh. Maghrur tertipu, ahmaq bodoh. Amma siddiq, kata Imam Ghazali, orang yang siddiq falistiqamati nafsi ala siratil mustaqim. Orang yang siddiq ini mereka tidak melaparkan diri mereka sebab mereka lihat diri mereka dah istiqamah, melakukan amalan yang baik seperti para ulama yang telah berjaya terbiah di nafsu dia. Wastighnaihi an yusaqa bisiyatil ju', dan dia rasa nafsu dia itu tidak perlu lagi untuk dirotan dengan rotan kelaparan, siyatil ju'. Dan dia melihat nafsu dia tidak perlu dirotan dengan rotan kelaparan. Wa amma al-maghrur, dan yang kedua yang tak nak melaparkan diri dia ini adalah orang yang tertipu. Falidhannihi binafsihi annahu siddiq, kerana dia menyangka diri dia sendiri, dia menyangka dirinya telah sampai ke martabat siddiq. Al-mustaghni an ta'dibi nafsihi, dia merasa dirinya tak perlu lagi untuk ditarbiyah. Wa hadha ghururun azim, dia telah tertipu. Masya-Allah, dia telah tertipu. Hari ini banyak masalah timbul sebab tak dapat nak kawal nafsu. Kawal nafsu nakkan harta, kawal nafsu untuk pangkat, kemasyhuran, glamour, terkenal, al-jah, hubul jah. Ataupun tak dapat kawal nafsu syahwat dia, nafsu nikah dia. Maka disebabkan tak kawal nafsu, hari ni kita tengok orang bahkan terbalik, dunia dah terbalik, dia bangga pula kalau dia dapat ikut nafsu dia. Dia bangga bila dia dapat buat benda yang buruk. Dan dia bangga. Subhanallah. Dunia dah terbalik. La ilaha illallah. Falamma fa inna nafsa qallama tata'addab ta'adduban kamilan. Sesungguhnya nafsu ini jarang telah mencapai tahap yang sempurna tarbiyahnya. Imam Ghazali yang cakap. Imam Ghazali kata, yang pakar perkara nafsu ni, dia kata sebenarnya nafsu ni jarang nak sampai ke martabat yang betul-betul istiqomah yang tadi itu, memang jarang sebenarnya. Wa kathiran ma taqtarru fatanzuru ila siddiq. Yang ramainya orang yang tertipu, dia kata dia sangka nafsu dia dah sampai ke tahap yang siddiq. Wa musamahatihi nafsahu fayaqisu nafsahu alaihi. Dia tertipu. Dia tengok kepada orang ulama-ulama yang hebat ni, maka dia ikut jalan, sedangkan mereka tu orang-orang yang dah tarbiyah nafsunya, dah ditarbiyah. Sebab itu dia kata pada permulaan jalan itu, maka perlu tarbiyah, perlu berlapar.
Imam Ghazali kata kamaridin yanzuru ila man qad sahha fatanawalahu fayatanawalu ma yatanawaluhu yadhunnu binafsihi as-sihhata fayahlika. Imam Ghazali kata seperti orang yang sakit, dia tengok orang yang sihat makan macam-macam, tak ada pantang, maka dia pun tiru orang yang sihat itu, makan macam-macam, tak ada pantang, maka akhirnya dia yang binasa, membinasakan dirinya. Imam Ghazali kata seperti orang yang sakit dengan orang yang sihat. Orang yang sihat ni memanglah boleh makan itu ini, tapi kalau orang sakit tak boleh, dia kena pantang, itu tak boleh makan, ini tak boleh makan. Ubat ni kena makan, ubat ni kena makan. Dia tengok orang tu tak makan pun ubat ni. Orang tu dah sihat, dia tengok orang sihat. Dia tengok orang tu tak makan pun ubat ni, aku malas makan ubat ni. Dia kata orang tu tak ada pantang-pantang pun, makan elok je, aku malas nak pantang-pantang, makan je. Maka apa yang akan jadi, diri dia akan semakin binasa, mati. Fayahlika. Ya, makan binasa. Sebab itulah kata dia seperti orang yang sakit. Nah, orang yang nafsunya ni masih nak itu ini, dia masih dalam keadaan orang yang sakit. Baru dia kata ibarat orang sakit. Nafsunya masih nak macam-macam, masih nak minta macam-macam, buat benda yang haram. Itu ibarat orang yang sakit, kata Imam Ghazali. Masya-Allah. Dan hari ini kita tengok memang penyakit rohani ini kesannya lebih teruk lagi daripada penyakit jasmani. Kalau orang yang sakit jasmaninya sahaja, orang yang sakit jasmaninya saja, kena COVID ke apa ke, maka dia sakit, tetapi dia, kalau nak dibanding dengan orang yang penyakit rohani itu lebih teruk lagi. Rohani. Orang yang sakit rohani dia lebih parah mudarat tu kepada diri dia, bunuh diri. Bunuh dirilah. Dekat Jepun, maka diorang terpaksa buat kempen untuk menggalakkan masyarakat supaya tak bunuh diri. Sebab apa? Sebab kat Jepun bunuh diri ni terlalu banyak sangat. Negara yang maju dalam dunia, tapi kes bunuh diri dia pun maju juga. Dia ada hutan yang glamour dekat Jepun tu. Siapa nak bunuh diri masuk dalam hutan tu. Buatlah, nak bunuh diri buat macam mana ke kan. Itu tempat favorite orang Jepun bunuh diri kat situ. Ya. Orang Jepun ni kalau dia berlawan, dia samurai tu, kalau dia lawan, kalau dia kalah, dia akan bunuh diri dia. Dia akan kata, lebih baik aku mati di tangan aku sendiri daripada aku mati di tangan musuh. Itu orang Jepun. Kita tak boleh. Itu berlawan dengan prinsip syariat. Kalau kita Islam tak boleh macam tu. Bunuh diri haram, berdosa besar. Sebab apa? Sebab diri kita ni pun bukan kita punya. Diri kita ni Allah punya. Walaupun jasad ni, tangan kita, kaki kita, badan kita, nyawa kita, tapi bukan kita punya. Tu Allah punya. Sebab tu kita tak boleh bunuh diri. Sebab tu tak boleh orang ambil, dia potong tangan dia sendiri. Berdosa besar. Bukan potong tangan orang lain, potong tangan diri sendiri pun dosa besar. Melukakan diri sendiri pun dosa besar. Bukan melukakan orang lain. Kalau undang-undang dunia ni, tak ada kesalahan orang yang melukakan diri sendiri, takkan kita nak penjarakan dia. Dia melukakan diri dia sendiri. Itu undang-undang dunia, logik manusia. Tapi undang-undang Allah tidak, tak boleh. Walaupun nak melukakan badan sendiri pun tak boleh. Sebab badan kita ni pun bukan kita punya. Allah yang punya. Masya Allah. Itu dia. Jadi penyakit rohani itu kita nampak lebih teruk mudaratnya kepada masyarakat. Nah, penyakit jasmani ni sakit teruk macam mana pun, kalau mati, habis. Penyakit jasmani dalam kubur tak ada kesan dia. Tapi kalau orang yang rohani dia sakit, kalau dia mati pun masalah dia tak selesai, bahkan baru bermula masalahnya. Dalam kubur nanti masalah, bila bangkit besok dekat akhirat nanti masalah, dekat mahsyar masalah, dekat mizan masalah, dekat tetian sirat masalah. Dia kena campak masuk dalam neraka, lagilah masalah. Sebab tu selain kita ambil berat tentang kesihatan fizikal pun penting, tapi tentang rohani kita pun penting. Rohani pun penting. Berapa ramai orang yang fizikalnya sakit tapi rohaninya sihat, dia hidup tenang, seronok, happy je. Tapi berapa ramai orang yang fizikal
Dia sihat tapi rohani dia sakit, dia hidup terseksa, menderita. Subhanallah. Ya. Jadi kalau nak bahagia dalam hidup, kita ikut perintah Allah. Dalam maksiat tak ada kebahagiaan. Kena yakinkan diri kita, dalam maksiat tak ada kebahagiaan. Kata Imam Senandi tadi kata apa? Gembira buat maksiat ni sekejap aja, tapi sedihnya tu berpanjangan. Mudah-mudahan Allah bantu kita untuk kita kawal nafsu kita sendiri. Mudah-mudahan Allah bantu kita. Kita memang tak mampu, tapi kita minta bantuan daripada Allah. Ini medan jihad yang sebenar. Jihadun nafas. Jihad hawa nafsu. Jihad yang sebenar, jihad nafsu, bukannya jihad yang sebenar dalam apa PUBG ke, main game kan, tembak-tembak sana sini. Tu bukan jihad, tu tipu je. Jihad yang sebenar lawan hawa nafsu. Faham? Wallahu alam. على هذه النية وعلى كل نتسارى جمال خطر الدنيا والآخرة ولا حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع الكتر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتكى علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحج دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا وتب علينا توبة تغسل لكل حوبة العورات وآمين الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا أهلي والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش الصحب والحمد للإله في البرء والتناهي حمدا كثيرا دائم محبة النسائم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Salat isyraq dulu baru keluar daripada surau. Tafadhalu.